Lima tangan. Merah tu tak amat tu ikan dia. Oh si. Long ni kau ada. Ni bom dia ni. Video ni kau boleh pergi beli untuk ni. Video ni kau boleh pergi beli untuk ni. No. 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 Loh, gini ah. Kalau gue di lawa tu. Comel. Kena umat Amy nak ni. Alah. Thank you.
Singaporean eh, kan? Tali tak tahu tu. Ya, okay. Banyak tu. Dah. Lipas tu. Lipas. Lipas. Tak ada. Dikis eh. Aku dah tukar nombor ni. Ha? Ini masuk ni? Tak tukar nombor tak? Tak. Gapi dia ada tukar nombor. Kali kali. Kali. Ya. Kau macam ni memang kali. Tak. Oh, ikan pun habis kena. Lagu di bawah tu
Kau jangan jangan jalan depan adik. Kau jangan sebelah adik kau. Kena video-video macam gini biasa basic pun orang tengok. Masuk YouTube.